Hai, Assalamualaikum korang. Jom masuk dapur. Menu kali ni saya nak buat kuih siput manis yang simple. Bahan-bahan yang saya gunakan 2 cawan tepung gandum, 3 sudu besar gula kastor. Sukatan ni tak terlalu manis. Kalau nak lebih manis boleh tambahkan dalam 1 atau 2 sudu. Masukkan sedikit garam dan lebih kurang dalam 3 sudu besar margarin. Gaul ke semua bahan ni sebati. Kemudian bolehlah masukkan air sejuk sedikit demi sedikit dan gaul sehingga ia menjadi dough. Dough ni jangan terlalu keras dan jangan terlalu lembik. Boleh cuba gentil dan bulatkan kecil ikut saiz yang kita nak dan terap di atas acuan siput. Cara nak bentukkan kuih siput ni sangat mudah. Bulatkan dough kecil-kecil, letak di atas papan penerap, tekan menggunakan ibu jari dan gelek sehingga ia membentuk siput. Ulang proses yang sama sehingga siap. Okey, ini hasil kuih siput yang telah siap dibentukkan. Bolehlah panaskan minyak dan goreng sehingga keperangan. Ini kuih siput yang telah saya goreng. Bila dah masak keperangan, angkat dan toskan. Sejukkan dulu siput ni sebelum diisi dalam balang. Tak sangka nak buat kuih siput ni, caranya sangat mudah dan hanya menggunakan beberapa bahan sahaja. Okeylah korang, itu sahaja perkongsian daripada saya untuk kali ni. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.